Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam perkembangan terbaru konflik Asia Barat, Israel sekali lagi dikejutkan dengan serangan peluru berpandu dari Iran yang menghentam beberapa kawasan berhampiran Tel Aviv, menyebabkan kecederaan, kerusakan bangunan, dan panik besar dalam kalangan penduduk. Laporan Perkhidmatan Kecemasan Israel menyatakan sekurangnya 14 orang cedera, termasuk seorang kanak-kanak perempuan berusia 11 tahun yang dilaporkan kritikal selepas terkena serpihan misil berhampiran Tel Aviv. Apa sebenarnya yang berlaku di Tel Aviv? Sejauh mana kerusakan yang dialami? Dan mengapa keadaan ini memberi kesan besar kepada keselamatan Israel? Ikuti laporan penuh sehingga akhir. Pasukan penyelamat Magen David Ado mengesahkan beberapa mangsa mengalami kecederaan akibat serpihan kaca, runtuhan kecil bangunan, dan kesan gelombang letupan. Ini bukan satu serangan tunggal. Tentara Israel mendakwa terdapat 3 gelombang serangan peluru berpandu berturut-turut, menjadikan malam tersebut antara yang paling tegang dalam beberapa minggu kebelakangan ini. Selepas serangan, beberapa kawasan di Tel Aviv dilaporkan mengalami kerusakan ketara. Antara kesan yang paling jelas ialah tingkap. Bangunan pecah, beberapa kendaraan terbakar, serpihan konkrit bertaburan jalan utama ditutup, gangguan bekalan elektrik di kawasan tertentu. Rekaman media antara bangsa menunjukkan asap tebal naik dari beberapa lokasi impak. Pasukan keselamatan mengepung kawasan yang terkena serpihan misil bagi memastikan tiada bahan letupan yang masih aktif dalam masa sama. Penduduk yang keluar dari bunker mula menilai kerusakan rumah dan kendaraan mereka ada, yang menyifatkan malam tersebut sebagai antara malam paling menakutkan sejak konflik terbaru bermula. Persoalan besar yang kini menjadi perhatian dunia ialah bagaimana peluru berpandu
Iran masih boleh menembusi pertahanan udara Israel, walaupun Israel mempunyai sistem pertahanan terkenal seperti Iron Dome dan Arrow. Beberapa misil dilaporkan tetap berjaya melepasi lapisan pertahanan dan mengenai kawasan bandar. Laporan media tempatan menyebut setengah misil mungkin menggunakan teknik serangan berlapis atau dilancarkan dalam jumlah besar bagi mengelirukan sistem pemintasan. DAB ini menunjukkan bahwa walaupun pertahanan Israel sangat canggih, serangan bertubi-tubi tetap boleh mencipta jurang yang berbahaya bagi rakyat biasa. Ini meningkatkan kebimbangan bahwa bandar utama seperti Tel Aviv kini lebih terdedah berbanding sebelum ini. Serangan terbaru ini dijangka meningkatkan lagi ketegangan geopolitik di Asia Barat, Amerika Syarikat. Sekutu utama Israel dijangka terus memantau keadaan dengan rapat. Penganalisis antara bangsa melihat bahwa serangan ke Tel Aviv bukan sekadar simbolik, tetapi mesej strategik bahwa Iran masih mempunyai kemampuan menyerang pusat ekonomi dan ketenteraan Israel. Malah sebelum ini, kawasan strategik berhampiran kompleks keselamatan Israel di Tel Aviv turut dilaporkan menjadi sasaran. Jika serangan balas berlaku, konflik ini boleh merebak lebih luas ke Lubnan, Syria, Yemen, dan rantau Teluk. Kesimpulannya, keadaan di Israel khususnya Tel Aviv kini berada dalam fase berjaga-jaga tinggi selepas serangan peluru berpandu Iran yang menyebabkan kecederaan dan kerosakan, walaupun jumlah korban belum terlalu besar. Kesan psikologi kepada rakyat Israel sangat jelas apabila siron serangan terus berbunyi dan kehidupan harian terganggu. Dunia kini menunggu sama ada konflik ini akan reda atau bertukar menjadi perang yang lebih besar. Apa pandangan Anda? Adakah konflik ini akan terus memuncak? Tinggalkan komen Anda di bawah. Jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan lonceng untuk laporan berita antara bangsa paling pantas dan terkini.
Terima kasih kerana terus setia bersama Sidik Daniel Channel, tempat di mana fakta, realiti dan kesedaran bertemu. Jangan lupa subscribe dan kongsikan kerana kebenaran perlu disebarkan, bukan disembunyikan.